tanggal ni hari kita punya anniversary. Ya ke? Ya, yang ke 10 tahun. Bukan sudah ni. Mana ada hari ni lah. Hmm. Bila lah lelaki seorang ni nak ingat tarikh-tarikh penting dalam hidup eh? Adalah hari jadiku saja. Alamak, terlebih sebab tak pakai cermin. So sayang, sekejap lagi kita keluar tau. Nak claim hadiah anniversary. Agak-agak nak power apa ya si Aril ni, anniversary ni. Sayang, nak belikan aku apa lah? Inilah kasa Charles and Kids. Oh ni, bagilah yang unik sikit. Binsi lah. Nak? Ha? Binsi di Kenanga. Janganlah, sengaja. Kita mau hadiah yang special. Baby lah. Baby? Aduh, hai. Janganlah buat hal sayang. Tekak Wawa, tekak Wawa. Alhamdulillah dah okey dah. Okey dah Wak. Wawa minum apa? Lemon tu kan? Air lemon tu Wawa perah satu biji. Perah ibu lemon. Ibu lemon sebab tak campur apa-apa kan. Air lemon tu Wawa campur dengan madu tualang. Lepas tu minum macam tu je. Memang waktu masuk kat tekak tu, ya Allah, sakit. Sebab ialah tekak kita memang sakit. Lepas tu kita minum lemon yang pure macam tu, memang perit gila Wak. Perit gila babi. Tapi esoknya amazing. Terus hilang sakit tekak. So bolehlah cuba eh. Siapa yang sakit tekak, siapa yang batuk, minum je air lemon, perahan lemon tu. Dia happy anniversary, thank you. Wah, terus sampai WhatsApp daripada Zarin Leader. Happy anniversary boss, katanya. Tu pun cakap kata Han Hado. Manalah orang nak ingat anniversary kau. Yang ke 10 tahun ya Kak Wawa. Masa kuarantin hari tu ada tak simptom? Simptom batuk. Wawa sebelum batuk masa disahkan COVID tu, Wawa terus cepat-cepat beli ubat batuk Heuric yang ada Heuric, brand Heuric yang ada gamat dan juga gamat dan apa tu? Lemon, madu. Madu bukan lemon. Heuric yang tu you minum je. You tak batuk pun you minum je. Wawa habiskan 2 botol yang besar tu. Setiap kali sehari Wawa ambil 4 kali lah buat batuk tu. Tu yang tidur je tu memanjang. Wawa memang tidur je. Banyak tidur lah. Lepas tu hari ke berapa ni? Hari ke 5 test positif masih. Hari ke 6 pun positif lagi. Hari ke 7 pagi positif. Alhamdulillah malam tadi Wawa test 2 kali. Pukul 9 and then pukul 1 pagi Wawa test pun 2-2 negatif. Pagi tadi pun Wawa test dah pun negatif dah. Alhamdulillah. Tapi otak positif. Positif lah. Dah jumpa sayang positif lah. Wow, sweet kah? Muntah hijau. Wawa semput. Apa pula semput? Tak ada semput lah. Itulah, tak jaga pantang. Kan kena COVID. Eh, dengar sini baik-baik eh. Tak ada maknanya kau kena COVID ada kena mengena dengan jaga pantang ke tak jaga pantang ke. Macam-macam teori korang ni eh. Nyampah aku dengar kalau ada orang kaitkan dengan pantang. Apa lagi? Teralah makeup dalam kereta. Kita dah biasa Wak makeup dalam kereta sebab yelah kita kan busy. So dekat rumah tu memang daripada aku main apa bermakeup kat rumah, baik aku main dengan
anak-anak kan. So dalam kereta je lah. Pergi mana-mana dalam kereta je bersiap. Haa gitu. Sekejap pakai eyeliner. Sampai. Tak nampak pula. Tak apalah, saya pergi dulu. Pakai eyeliner sekejap. So mana mau parking ni? Ada parking. Sekejap eh. Pakai eyeliner. Kalau parking di sini maksud. Di mana? Tapi korang pula tak nampak ni. Tak apalah. Kau pakai eyeliner sekejap. So hari ni, petang ni kita pergi KL cari hadiah anniversary, okey sayang? InsyaAllah. Sayang nak hadiahkan saya apa? Ha? Hadiahkan aku apa? Jam tangan lah. Kan? Nak. Yang minta sunscreen? Sunscreen? No. Si Ariel pun tak boleh hidup tanpa sunscreen lah. Wawa dah pakai eyeliner terus zas. Terus zas sebab ceritanya. Terus ada berseri lah kan. Sekali pakai eyeliner gitu. Nampak? Satu hari ni Wawa simple-simple je. Memang selalu simple pun. Mana aku punya ni? Yang wangi tak bawa ni. Bawa perfume ni. Tak ada isi. Tak ada isi. Aduh, tak apalah. Awak cakap Ariel malam ni mengeteh. Mengeteh? Ya, memang si mengeteh. Dah bebas macam ni, haruslah mengeteh. Mana saya punya ni? Kak Wawa tak tunjuk office baru. Tak siap lagi, Wak. Itulah tu, serabut. Tak apa ni? Tak siap-siap lagi office kita ni. Dah siap semua, nanti Wawa buat office tour, okey? Office Wawa beli. Alhamdulillah, Wawa renovate. Tak sangka, Wak. Dah ada office sendiri. Bangunan sendiri. Daripada start ni agak kecil-kecil dulu. Yang ada ni. Hand sanitizer tak ada? Ya, ada. So, tak sangkalah hasil kita berdua sayang. See? Jangan lupa pakai office mask kita. Dia dah tinggalkan aku dah. Kak, hari tu demam tak? Demam. 3 hari I demam. 3 hari I demam. And mana masknya? 3 hari I demam and I tak boleh bangun sebab memang sakit gila. Badan tu memang tak boleh nak bangun, memang sakit gila. Sendi-sendi tu, ya Allah, tak payahlah, tak payahlah korang kena COVID. Wawa ni pun sejenis antibody kuat, jarang gila sakit bila kena COVID. Sejenis pengsan juga, kan? I think yang Wawa kena baru-baru ni Omicron sebab dia kuat. Bukan tak kuat, sebab dia attack sendi-sendi tu kan. Tak sama macam Ariel punya dulu. Kan Leng? Lain sikit. Dulu aku punya Januari yang lap. Sama. Kasih bagus-bagus buat tudung tu. Mau bagus macam mana lagi? Tak apalah. Ini singgah-menyinggah office je sekejap. Check keadaan office. And then baru kita keluar balik. Cari hadiah anniversary. Mana? Entahlah. Macam tu lah. Orang dah 10 tahun kahwin, tak heran dah. Tapi apa pun, kita tetap nak claim hadiah anniversary. Walaupun dah 10 tahun. Okay.